Muka-muka Mat Saleh tapi boleh cakap lawak Penang. Yang tu memang orang Melayu lah kan. Boleh, tak ada masalah. Hai remaja, I'm Dini Schatzman. Yes, okay, so Dini boleh cakap lawak Penang sebab mak Dini pada Penang. So pada kecil memang kat rumah memang selalu cakap pasal Penang. Tak pernah duduk Malaysia. So macam bahasa buku memang tak tahu. Tak pernah baca buku Melayu, tak pernah baca surat khabar Melayu. So apa yang bahasa Melayu yang Dini tahu memang semua lawak Penang. Baru sekarang duduk tengah belajar nak cakap bahasa KL. Okay. Zat, bagi satu minit nak fikir. Okay. Mana-mana island, kalau Perhentian ke, Bangkok ke, Dini memang suka pergi island. You ikut Malaysian time tak? Tak. Okay. Sebab Dini tak pernah duduk kat Malaysia, I ikut Swiss time. So, selalu kena on time semua tempat. Mungkin hari ni lambat sikit sebab dentist appointment. Tapi selalunya on time. Kalau free time Dini, katalah weekend ke, lepas balik shooting semua, mesti kena pergi gym. Sebab gym ni memang hobi Dini. Memang selalu setiap hari kena buat. Kalau tak pergi gym, rasa tak best kan? Badan tak rasa sihat, rasa letih. Masa free time, pergi gym.